Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada para pendengar yang budiman sekalian yang mendengar akan rakaman ini, saya bermohon dengan rendah hati, biarlah meletak muka saya di bawah tapak kaki tuan-tuan pun tidak mengapa. Saya lafaz dengan Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah Subhanahu Wa Taala. Saya minta kepada para pendengar, para penonton YouTube, sama ada mendengar secara langsung daripada mulut saya, sebagaimana yang didakwa oleh Makno Drus yang dikasihi Al-Fadhil Ustaz kita, jikalau adalah bahan-bahan yang boleh dijadikan bahan bukti oleh Makno Drus, sila kirim kepada Makno Drus dan forward kepada saya sekali. Boleh juga saya tumpang-tumpang tengok. Saya merayu supaya meringankan kerja Makno Drus daripada mencari-cari YouTube sana, YouTube sini akan kalam-kalam saya yang dikatakan sesat, yang dikatakan salah, Tapi kalau boleh kirim video atau rakaman yang penuh. Jangan separuh-separuh. Sebagaimana saya meneliti ceramah tuduhan Makno Drus kepada saya catat minitnya, jamnya, saatnya untuk dihantar kepada peguam. Dan saya merayu kepada Ustaz Makno Drus, perkara ini setelah saya mendapat makluman daripada peguam saya bukan perkara kecil. Jikalau saya kalah, alhamdulillah. Tetapi jikalau saya menang, hukumannya, dendanya sampai 200-300 ribu. Jadi Makno Drus boleh juga berhubung dengan peguam-peguam Makno Drus. Jadi saya merayu agar Makno Drus melantik peguam. Jangan tak lantik peguam, kerana perkara ini perkara besar. Jadi saya minta Makno Drus melantik seorang peguam untuk lawan peguam sama peguam. Saya tidak nak menang, mudah-mudahan saya kalah. Saya berdoa kepada Allah supaya saya kalah. Kalau saya kalah, saya tak rugi 200-300 ribu. Banyak tu. Kalau 2-30 ribu pun banyak. Kalau Makno Drus harap kepada bantuan orang, kawan-kawan sahabat, berapa sangat dia orang bantu. Saya pun orang bantu, tetapi nak dapat 5 ribu pun susah. Apalagi nak dapat 200-300 ribu. Jadi kalau saya kalah, alhamdulillah, mudah-mudahan saya kalah. Kalau Makno Drus kalah, macam mana? Jikalau ada duit dalam bank, boleh bayar. Jikalau tak ada duit dalam bank, rumah akan terjual, akan tergadai. Bukan terjual, tergadai. Mahkamah sita. Untuk membayar denda, tak ada duit, disitanya rumah, disitanya tanah kalau ada. Sebagaimana contoh yang diberi oleh peguam saya, sehingga rumah PPRT pun disita. Itu orang miskin, rumah PPRT berapa ribu disita kerana perkara fitnah memfitnah ini, saman malu ini. Kalau dulu berjuta-juta orang politik saman politik sana juta, tapi sekarang ini di sekitar 200-300 ribu. Macam kes cikgu, dua orang cikgu bergaduh, dikatakan kacau suaminya, dia malu, lalu dia buat saman malu. Cikgu itu kena 300 ribu. Peguam 7 inilah yang menjadi peguamnya. Jadi saya ingat dengan hati yang ikhlas, dua perkara. Satu perkara, carilah bukti sama ada secara video,
sama ada secara audio, sama ada secara lisan yang dirakam secara sembunyi-sembunyi, keluarkan. Bantu makna Drus. Jikalau saya mengajar sebagaimana dakwaan beliau, wahdatul wujud lah, apa nama lagi, menengok kemaluan Rasulullah lah, ya Allah, na'udzubillah, mengaibkan junjungan besar kita. Saya pun seumur hidup itulah, demi Allah, baru pertama kali dengar perkara sebegini. Demi Allah dan Rasul agama Islam saya tak pernah mendengar perkara yang Saidina Ali dengan Bilal bin Rabah ini menengok kemaluan Rasulullah, tak ada. Jikalau tak ada Rasulullah kemaluan, nak beranak, bercucu macam mana? Jadi saya pun heran. Inilah saya pertama kali dengar. Jikalau anak murid saya yang mendengar saya pernah mengajar, mengatakan mendongak itu tujuan untuk melihat kemaluan Rasulullah, saya dengan demi Allah, dengan rendah diri, menyeru dengan seikhlas hati, kemukakan. Sama ada tuan-tuan merakam secara sembunyi-kah, ya, secara terang-terang mulut bercakap secara talaki, ya sila kemukakan kepada makna Drus supaya dia tidak terkial-kial cari bukti. Dan kalau boleh SK lah kepada saya pun nak dengar juga apakah betul apakah tidak. Ya, ini saya ikhlas bagi tahu makna Drus, sampaikan suara saya ni ke makna Drus. Saya tak ada niat apa-apa pun. Saya sayang tengok anak muda, handsome, mukanya jernih. Tapi tak sangka lidahnya begitu tajam. Ya, itu anak-anda kepada anak murid saya yang rapat ke, yang tak rapat ke, yang menjadi musuh saya ke, dulu murid jadi musuh, sila kemukakan apakah saya ini pernah mengajar wahdatul wujud, bercantum, bersatu, bersama, bersyarikat, bersekutu dengan Allah. Adakah pernah mulut saya mengajar aku Allah, aku Allah? Kemukakan. Jangan takut. Saya ikhlas. Jikalau ada, ya saya terima hukumanlah. Ya, kerana banyak sangat dakwaan ini. Tambah-tambahnya dulu murid saya sekarang menentang saya. Pastinya dia menjadi musuh saya. Dia bermusuh dengan saya. Jadi orang musuh ini, dia menyimpan perkara-perkara yang tak baik ini. Jadi inilah masanya untuk kita kemukakan, untuk kita buktikan yang saya ini benar-benar sebagaimana dakwaan mereka. Jadi saya minta pendengar demi Allah seikhlasnya, kalaulah ada pernah tuan-tuan baik seluruh Indonesia, dengan demi Allah saya menyeru dan Rasulnya, jikalau ada pernah saya mengajar secara sembunyi-sembunyi, secara diam-diam, rakaman tuan-tuan secara sulit, ya, sama ada saya bercakap melalui talaki, mulut ke mulut, berbual-bual di kedai kopi, adakah pernah saya mengatakan, ya, ilmu melihat kemaluan Nabi Muhammad SAW. Na'udzubillah min zalik. Ya, itu dakwaan saya di atas makna Drus yang akan dipertahankan oleh peguam kita. Yang keduanya, itulah dia kata, dia panggil saya berdebat. Saya pun demi Allah, Allah dan Rasul, itu semalamlah saya baru kenal begini wajah Al-Fadhil Mulia Ustaz Makno Drus. Baru pertama kali saya dengar namanya. Ya, itulah baru pertama kali saya dengar. Ya Allah, kesiannya. Sayang budak muda cantik. Ya, saya tidak ada menyimpan dendam apa-apa. Jadi saya menyeru, bantulah Makno Drus untuk membuktikan, ya, saya pernah mengajar
Ilmu apa lagi? Ilmu tak sembahyang kah? Ataupun ilmu solatul daimun, tak perlu buat kauli dan fi'li, tak perlu baca, tak perlu buat perbuatan, sila kemukakan. Kalau saya ada pernah, tak perlu sembahyang, niat saja, kemukakan. Ya, kepada anak murid saya dulu yang menjadi murid kesayangan tiba-tiba menjadi musuh, mengkeji. Mereka inilah yang patut makna terus. Mereka inilah yang menyimpan rahsia-rahsia jahat saya, boleh salurkan kepada makna terus. Ya, boleh makna terus menjadi bahan bukti melawan saya. Yang keduanya, Al-Fadhil Ustaz Makna Drus, saya memohon dalam hati yang rendah, lantiklah peguam. Kerana perkara ini saya dengar peguam teramat berat. Ya, saya juga dengan rendah diri berdoa kepada Allah Subhanahu Taala, biarlah saya kalah. Tak apa. Ya, saya tak rugi pun lebih kurang 25,000 rugi melantik peguam, tak apa. Ya, itu pun sumbangan daripada anak-anak buah saya. Ya, itu saja dua perkara. Cari bahan-bahan bukti yang saya mengajar secara tersembunyi, mengajar secara sulit, ya, mengajar di talaki di antara empat mata. Kerana setahu saya, setiap ceramah saya minta dirakam. Ya, sama ada berdua kah, bertiga kah, di mana saja saya minta dirakam, saya tidak ada sembunyi-sembunyi. Inilah luahan saya, Ananda Ustaz Makna Drus. Ya, saya membantu Makna Drus mencari bukti. Tak perlu susah-susah korek sana korek sini. Mungkin musuh-musuh saya, ya, yang sekarang menjadi bermusuhan, ya, mengkeji saya, dia ada menyimpan perkara-perkara jahat, perkara-perkara sesat saya. Kalau anak murid kesayangan saya, jikalau ada pun, mungkin dia simpan. Dia tidak nak memalukan gurunya. Tetapi bagi menjadi musuh, inilah masanya, inilah saatnya, kemukakan. Tolong tengok semua YouTube, ya, ada yang lama-lama itu, kemukakan. Tetapi biar penuh, ya, biar penuh. Kerana peguam akan bertanya. Ya, peguam akan menilai. Ya, saya membayar peguam yang mahal. Ada yang minta 15,000, ada 20,000 pun ada, tetapi peguam ini 25,000. Belum lagi jikalau menang, dia ambil persen lagi. Seumpama menang 300,000, 100 lebih ribu memang dia ambil. Begitu. Jadi saya tidak mengharap menang pun, ya. Itu saja, dengan rendah diri sampaikanlah kalam saya ini kepada Makna Drus. Ya, saya tidak ada apa-apa pun. Ya, saya nak menghubungi pun, nombor telefon pun saya tak ada. Ya, jika siapa-siapa mengenali Makna Drus, ada telefon, WhatsAppkanlah. Ya. Dan kes ini mungkin selewat-lewatnya besok akan sampai ke meja beliau. Dan yang ketiganya, peperangan ini bukan sahaja berperang dengan Makna Drus, tetapi saya menghadapi peperangan dengan seluruh orang yang menentang ilmu makrifat, terutamanya ulama-ulama fiqh, ulama syariat sekarang ni sedang bergembira, ya, sedang mendoakan, ya, kemenangan berpihak kepada Makna Drus. Ya, silakan buatlah sembahyang hajat, sembahyang istikharah, sembahyang sunat, buatlah sebanyak-banyak sembahyang hajat supaya Makna Drus ini menang dan saya kalah. Sembahyanglah hajat supaya saya kalah. Tak apa, saya tak kisah, kalah pun kalahlah. Kerana saya tahu saya sudah lama kalah. Kalah dalam peperangan, saya menang dalam perjuangan. Ilmu makrifat seantero dunia mengenali saya. Ya, dan yang keempatnya, saya kira
saya mohon ampun dan maaf, ya. Jika ampun dan maaf jikalau saya ada salah dan khilaf, ya. Tolonglah ajar saya. Makna terus boleh menghubungi 019 444 713. 019 4 kali. 0194444 saya Syahari Muhammad Yusof berendah diri sanggup menjadi anak murid Ustaz Makna Drus, ya. Ajarlah saya jikalau ada yang salah, yang silap, ya. Panggil saya datang ke mana pun boleh. Panggillah saya datang ke mana-mana, saya datang. Tetapi kedatangan saya itu hendaklah direkod, dirakam. Takut menjadi salah faham, ya. Tak nak ramai-ramai pun, berdua empat mata pun boleh, tetapi hendaklah dirakam, ya. Berjumpa empat mata, ya. Kalau nak maki hamun pun boleh, tapi kalau nak mengajar saya ke jalan yang benar, ke jalan yang baik, manalah tahu saya ni orang sesat, saya orang salah, saya orang tak mengaji, ya. Usah ke Al-Zahar, ya. Usah ke Mesir, ya. Tak ada baca Quran pun tunggang langgang, hadis mana pun hafal, ya. Jawi pun tak reti, ya. Jadi patutlah saya menjadi murid kepada Al-Fadhil Ustaz Makna Drus. Panggil saya, ajar. Ini yang betulnya Haji Syahri, yang salahnya sebegini. Boleh, tidak ada salah. Ya, panggillah saya biarpun orang tua, tapi bolehlah pandu sendiri sampai ke utara ke. Saya rasanya Fadil Ustaz ni orang Kedah, Perlis, Perak sebegitulah dari segi lorak bercakapnya. Saya boleh pergi, ya, insya-Allah. Kalau dia kata jangan ramai orang, pergi saya seorang pun sampai. Tetapi hendaklah perbualan kita itu dirakam, ya. Itu saja permintaan saya, ya. Dengan rendah diri saya mohon ampun dan maaf dunia dan akhirat, ya. Saya hanya mengajar ilmu yang salah, ilmu yang sesat, ilmu yang tak betul, ya. Kepada JAKIM pun saya menghantar surat. Boleh tengoklah dalam YouTube, saya minta dipanggil untuk dinasihati, diajar. Tapi mereka selalu panggil rotan, panggil merotan. Saya suruh mereka buat periksa kerangan saya, tapi bukan dia periksa pun, dia panggil rotan. Tapi tak apalah, saya sudah menulis surat, dan selepas ini pun saya akan menulis surat tak berapa lama lagi supaya membuat pertemuan, mengajar saya, ini tak boleh, yang boleh ini, ya. InsyaAllah, ya. Itu saja Al-Fadhil Ustaz Makna Drus. Ya, saya Haji Syahri mohon ampun dan maaf, ya. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.